No quiero rayo, lor. Kakaknya tindakku, mai dah lambat. Yeah. Sorry lah bosku. Jing. Mai jing. Dah juga. Kelantan belah mana kota baru? Ah, yelah. Saya mula balik ke apa? Lewat je, kakak ni dah balas je. Hai, Jin. Pangan dia buat lewat ni. Umur 8 lah. Hai. Assalamualaikum. Nanti nak mai raya rumah boleh? Boleh, boleh. Hati ni pun lebih. Beres. Ingat seorang Alis ada lah. B kat mana? Ada dekat Shisha Tasku. Siapa lagi ada? Aku nak Ika ya. Hai awak, hai. Dekat mana? Lepok, lepok. Dari mana? Tak tahulah. Beres, ha. Apa jadi aku lagi baca ih benar? Hai baby kita, hai. Awak, ya. Yeah. Ustaz esok main, insyaAllah. Jom, jom. Baby atau saya? Kau sayang awak. Cailah, thank you. Sekali lah tunggah aku. Haa, mari lah. Mari, ada yang mari, mari. Ada Aika lah, ya. Yeah. Hai. Tak ada Aika, tak ada dah live. Tengok bare. Tak apa ni, bare. Hai. Kau semak lah, bantu. Kita bikin make up. Tak lah. Saya tak pakai apa-apa tu. Hai. Baju raya warna apa tak beli lagi bosku? Hello, hello. Ni ke Azim tu. Jaman lo. Syak. Dia kat situ. Hai, ini. Beres, nanti Roger. Hai awaknya, hai. Kik abang depan je. Ya, yeah, kik yang depan tapi yang belakang tak tengok lagi. Cuba buat pegang asal-asal. Gapo. Buat gapo kota? Rumah tu rumah. Bila kita nak jumpa boleh lah. Buat mong kau cakap main SS. Ini pun cakap main dah. Koyak nyaw. Yakinnya anda. Hai Bang Cito. Hai. Hai Dola. Hai. Rumah Max sini. Oh dekat dia. Kota mana tu? Dekat mana? Oh Kelate kau ganu. Oh Kelate. Uji pemana tu boleh nanti Roger ya. Kita pergi. Gitu. Haa, dekat test tu. Hai.
gigi dah letak besi ke? Haa. Letak besi pagar. Pagar rumah ganda nama. Abah dah kahwin ke? Belum. Dewek mana? Dewek tak ada. Hai Bang Tito yang handsome. Hai. Scary. Scary lah. Hai. Kamu tahu no ya Pak Ayu? Beda. Bagaimana? Boleh KB. Alhamdulillah cukup lagi 30 hari puasa. Baju raya mana apa? Tak tahulah. Tak beli lagi. Nak suruh beli warna apa? Haa, ya. Cuma tahu kita boleh pakai super lah ni. Gitu. Ya. Bila nak jumpa kali dah lah, boleh. Waalaikumsalam. Mak gi cari dia bosan awak raya di Kebimo. Ai tak nyari lagi ni. Bosan je aku. Baiklah, nanti lain kali kita jumpa pula. Tain jumpa ada masalah semua. Itulah. Jangan lepas dengan Azul Nasli. Ke tak sebab dia duduk jauh. Cahaya hati di bar tengok Abang Rahmat. Wow. Warna biru. Biru blue. Baby blue. Kuat malam asyik tak nampak tu ya semua. Wow. Dark blue lah. Meriah malam nampak tempat sisa tu. Yes. Warna baby pink kemah lalu. Ha. Beli warna merung lah. Beli warna baby pink lah. Nanti kita buat ngundi deh warna gapo. Pakailah baju warna pink belancang. Pink belancang tu dah pakai dah tahun lepas. Tak beli lagi baju gaya kau. Ya, aduh. Ni orang baru lah tu. Baju raya warna apa? Scary dengan. Hai. Pakai baju warna hijau kau tak? Sisa mana tu bos? Sisa tasku. Hai punya sebagai kaya. Nama abah yang betul apa? Mati TikTok. Batik tak bimbang bang musically. Batik tak musically. Bang bang dashmeh. Kita jumpa semua demo yang on. Gama dek. Belanja baju gaya so boleh. Kantor Cisha. Saya Mar Rahmat. Wow. Sia dia baju gaya tak beli lagi ha. Tak belanja ke. Ajaknya nak beli baju Melayu. Saya Abang Tito. Oh. Muka macam taik je belakang. Sakitnya mata. Boleh? Abang Rahmat ada berapa adik-adik? Ada 9. Yang belakang tu comel lah. Muka cik Kelantan. Oh, Kelantan berapa tak mari RP. Mari RP lah baru boleh jut belajar. Okey, duduk mana? Beli shadow school, rambut kacak. Thank you. Ha, lawak lah kacak gitu. Bantik tak sem.
pati. No, ay nakakapati. Sa'yo may naawa rin nga dyan ang slish. Sebab kita orang sweet couple gitu. Bang belanja baju raya so. Boleh. Azim mana tahu yo, janji lipat lah. Muka nak suka sepupu lah. Sepupu dah lah ni yo. Duk mana tu, duk kota baru. Yang saya lah belakang tu. Hai dolar cute. Hai ramak nak nombor ramak ile. Sweet couple round, yes. Saya bukan Kelantan, saya Sarawak. Nak ambil abis akak. Boleh kita berakak nak akak ke apa? Pakat saja. Tapi kau tu boleh akak kau gitu-gitu. Aduh. Umur berapa? Umur 18? Selepas 17, sebelum 19. Sebelum tahun 2018. Habis dah matur nak nombor boleh. Haa, sama nak Sekelate Rama. Jadu elah sekali dah lah. Boleh. Mana invite. Haa. Nama gua ni. Oh, you masuk anime sini. Mana? Ya. Oh. Astagfirullahaladzim. Sorry, B. Tersuluh pula dah. Wega ada. Mak dik, Tesco alik mana? Tesco kat Sishan. Comelnya dia malam ni. Thank you. Marilah. Okay. Matagi. Tunggu. Tunggu sana baby. B. InLearnMira.com. Mira.com. Mana Mira.com ni? Tak boleh nak join lah Mira.com. Abang Rahmat. Hello, Ma. Hello. Cepat buka dah belah ni. Lambat tinggal. Janganlah gitu. Padu bos mak. Wow. Tak sakit ke pakai besos tak? Tolong follow bear please. Okay DM. Baby oh sayang. Mana bonsai? Bonsai tak tahulah. Smart rambut. Thank you. Yang nombor boleh tak? Boleh. Tolong saya 2-5-3-2-3-5. Pani. Dia lewat dulu. Gambut gutin ni kan memang. Okey, hang mana tahu gutin tu tanya ni. Dia tokek gutin. Kau lama tak boleh kau semak. Semak ni. Selamat link group fans dulu tu ada lagi kau. Tahu lah tak cara. Kenapa? Bos lah. Kau belakang tu tak ada IG kau. Ada. Bila nak pergi KBN kali kau. Boleh. Hai orang dekat belakang. Hai. Bakal nombor mana ni? Nombor tu tak ada DP pun. Ada nombor tu juga. Lama baju yang ni apa. Orang tu tak beli agak sering aku beli lah. Kata. Gocok. Mago. Okay, bagi. Duk mana? Duk lepak. Say hi. Hai. Aku demo duk mana?
Ramai dekat tu kita dengan ramai dekat dah tu kita dengan demo. Yalah kau. Lagi pun malu. Marilah sini. Kita jumpa. Gitu. Betul lah. Tahi. Asal cerita asal cerita pasal baju raya. Kan nak raya. Ke kau tak nak raya? Siapa-apa ni? Okey dia. Tema gapo tahun ni? Tema wanita. Di mana tu ramah? Dia dekat Shisha. Malulah nak ajak ambil gambar je benar. Boleh jamah sini. Kita tak sombong. Oh yeah, on kita on. Ha, gitu. Mari kita, ni kita open untuk ni double line. Siapa nak double line ni? Cepat. Gua nak suruh sama follow macam Abang Mak. Kena main TikTok. Ha, tu dia. TikTok. Sengelakan. Muah. Wakaf syair kau. Ha, mata-mata lagi. Atin. Shisha mana? Shisha Tesco. Shisha dekat mana kau subah misteri saya tau. Atin tengok mak ni teh. Bapa? Aduh. Ni lah kita. So, Pak akan nyanyi sekali hajo. Pek dia view berapa nanti DM? Raya kan mana? Mainlah jetih. Pak apa jetih? Semalam, Bobo di mana? Bobo sama si... Waduh lah lagi ni. Bapa ya? Janganlah gitu. Duk mana? Ada dekat... Hey, kau di kau. Shisha kau tu, Mak. Okay. Bisa tak apa tau. Nak lepak. Nak lepak boleh tak? Boleh. Tak ada. Terus dia memang kecil kau. Mata-mata lagi. Sebab Shisha kat situ sedap ke. Ha. Dia curi kau. Ha. Tok lah. Oh, lodok oh lah. Aduh. Mana tu bunyi kau? Saya mana? Tak tahulah. Okay. Diam. Aku tahu. Pernah tak tengok rumah dekat aku cik ye, dua tingkat warna kuning atau koko? Tak pasal lah. Tak kita nak cari cari baju. Comel sungguh. Dia tu. Mama, adik jumpa. Mama, adik jumpa. Mama, adik jumpa bayar viral TikTok tu, Mak. Pinjam kening. Okay, bye. Oh, loh. Selamat Hari Raya. Tak semari RP ke? Tak nak. Tak pakai Ina ke? Gaya ni. InsyaAllah pakai. Kita lukis bunga-bunga. Posen ni. Tengok biasa. Okay lah. Bye. Bye. Mak, aku nak pinjam hati. Oh. Pakai lagi dah. Oh, biasa. Pakai. Dah yang apa-apa semua. Mana dah tahu. Baju baya beli dah kau dah lagi. Biasa warna apa? Warna orange. Orange. Tapi nak tukar warna hitam. Bye. Laptop mana tu? Laptop di atas tu. Single taken, taken. Taken by Atin. Gitu. Azim, Azim. Untuk mana gila? Sekejap lah, you ramai pula gila. Kamu tahu kan? Memang. Akhir kat itu pun tu. Sebab ramai kat itu. Bos besar, busy, semua. Sekejap lah, Ahmad bila nak lepak kali boleh. Ha? Dalam hero. Haa, memang lebih belah pun. Warna gapa ayah tahun ni, aduh. Tahu lagi, tak beli lagi, tak beli lagi. Bosku nyanyi sikit lah. Awak rasa dengar? Ha? Bila? Ha, itu lah. Sudah lah. Itu baju jumpa you. First. Satu, ha, dah. Tidak mu. Ni. Tidak macam tu ke? Macam mana? Kita topik kali. Ya, dah lah. Topik boleh? Dah. Ya, boleh. Makan-makan. Bila?
ra từ đâu bị hết cả. Ờ, chửi lại. Tôi giải tắt ra bằng. Ờ, bằng được. Ờ, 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 ờ. Lepas raya ke, bapa tak masuk hidup kelate baik mak. Ah, tak ada pen, insya Allah tak ada pen. Malah nak masuk. Mak tu tak boleh pengawas kau tau. Dah dulu pakai doko wak gaya tak lagi. Lepuk. Letak rambut depan dengan mak semangi. Tosir lah kita minat. Angkat-angkat. Masam. Senyum matanya SS. Handsome. Thank you. Satu hari tidak bertemu, rindu pun bergebu-gebu, rasa ingin bersua yang selalu bersama. Kalau hanya untuk sekejap, bercerai apalah, dah leh 10 lah. Tahun ni dah dulu lah, tak usah padu lah ayah. Padu mak lah ayah peminat. Yes, tanpa peminat fans, siapalah kita kan. Tapi terutamanya haters. Memang kemah, yes. Masling. Ada cancel ni. Hanya ada haters. Haters ada lah, gila tak. Siapa nak dah belah ni? Di mana tu bang? Ada dekat Lepok Seashore. Di slime mu. Gagal aku. Tak belah sangat. Ramai esom boy, thank you. Wow. I hate you. Why you hate ah? Sorry tak boleh, bad eh. Ma, PM ni WhatsApp boleh. WhatsApp boleh KB kali. Boleh, nanti DM. Kelate kau, yes. Comel yang buk, thank you. Hai bang, TikTok, hai. Follow back DM. Assalamualaikum salam. Eh, tahun ni tema warna gapo? 40 kali dah, ya. Tak beli lagi, orang tak beli lagi. Behe kau dah. Eh. Kau pala ke? Hai, lah abad dah tebo jim. Ada ubat jawab lagi. Ada pun kena pakai tepuk kau tu. Jadi nepek tu, dia macam tak besar lah. Nepek pun ada lagi. Okay, sama. Sebab tu jokong ke sekarang. Jawab ni. Ya, ini gimana? Ada rumah jual. DM pun tak follow back kok. Sajalah nak sedap-sedap angin DM gitu lah. Dah tahu tadi aku tak follow back. Bagaimana pun DM. TV berapa DM? Baju dari tahun ni warna gapo? Aku tak beli lagi. Di rumah saya. Duit gaya berapa yang? Minat lah idolan takut tu akan duduk lagi. Guna behel tengok ni hidup ni kali. Sekejap aku bose. Ipak. Walking jongkok tak? Macam pekerja ada. Oh, dia gitu. Tak gitu lah. Bobo kia aku sebut. Mak, oh. Dekol je. Haa, kari lah. Hai dah lah, hai. Bapa tak beli lagi nak raya dah ni. Keduk. Tak beli, ngujung-ngujung. Keduk dek, ayu ngomong. Tengok-tengok, ya usia-usia tu. Usia. Nombor, mana fee? Fee. Oh, baju Melayu hak fee tu kau? Favorite ah. Screenshot kali. Mau apa? Mula pebelah. Comel ya.
Mamá quería mano ni. Ajá. Smart, thank you. Hi, Samuel. Hi. Hi, Samuel. Artikel kepok, yes. Artikel kepok latte ke? Ada lagi artikel kepok latte. Ada lagi kepok, ada dah kepok kute dah. Kute, kute dah. Bajet kau sayang. Sampun. Bajet lah, dia belakang. Baby oh sayang. Mbak, kita nak tak syuk dah kalau ni tak, kita boleh tipe ceng. Penat lah. Kosong sah. Kosong sah 2531-3235. Kosong sah 2451-3235. Okey, duit dengan Rahmat TikTok, Rahmat dah post story pun. Ya kau? Tak tak? Tak mention. Comel rambut macam Jungkook. Haa, tahu jauh tak nak ayak. Wow, I'm gitu. Do you be... Do you prefer call me baby or sayang? Baby. Baby, babi. Baby sayang. Babi. Boleh. Merakit. Kosong so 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 so. Ya lah tu. Nak sikit. Slow-slow lah nak. Kosong so so 2531-3235. Belakang 35. Oh Klater ke? Yes. Bodoh malah gitu. Di mana? Sisho, sisho, sisho. Babi. Satu hari tidak bertemu. Mula-mula. Bodoh. Hater ni hater. Kepala bontor kau. Mak kau sabung. Dia ni. Muhammad Daniel. Hari raya rumah kita boleh lah. Dia tak boleh jawab pula. Umur-umur selepas 7 bulan. Dia. Selepas 7 bulan. Naik sama aku. Bom, yes. Makai sabal. Oh ya semak. Siapa hater siapalah kita? Ha. Nak siapa waktu? Aku. Terus sampai ngapa terlemu kau bodoh. Kakak ada tok strawberry butter blend. Kacik. Mak aku tebuk butter blend batang. Dah. Umur 18, muka kesem, suara cute tapi single. Siapa kata single? Ha? Silap orang lah, Lema. Nama apa? Encelah abang Kelantan kita. Ni batitok ni bangkal. Bangkai. Bangkal. Bangkal tu mayak asing. Abang. Bukan lah orang bugit tu. Tebuk berani, masih ni lah bugit. Ha. Dah lah tu. Sekejap lagi buat sehari. Nama kau apa IG ya? Itu. Popo. Haa.
Mà nó vui hát đây nì bé ngon từ let's go. Tao gặp anh ta gì mà mẹ sẽ ada muka bersih pakai apa tak pakai gapo hati gila gila ini sabuk lah dah dah kalau nak ya, jumpa Aiman Tino gila Brunei abeka semak belakang tu aha sorry bosku di mana bosmu cari bang cari ha cari dah ni cari dah je daripada tu eh tak belah mana pun tak apalah oh tak kira dah gitu pakai tu jadi bodoh wassalam abis meh lah datang Johor insya Allah lepas raya lah baby kecep pelik mak Kim abis mau berapa wajib kaya nak apa? Tidak nak awak kaya awak lah. Baju gaya tak beli lagi. Baju gaya tak beli lagi. Oh. Pakai jawab. Benar-benar. Dah pun semuanya. Safe life. Selepas ni mumpul story aku kecek bodoh. Maaf. Tak mahu datang Negeri Sembilan ke? Oh, jujur. Habis Aika lambat-lambat. Lambat-lambat sikit. Lepok dua orang tu jaka. Ha. Kenapa tak beli lagi? Awak lagi. Kosa dok beli kaju gayu agak. DM. Nombor DM. Apa kata Arya mana terbaru? Kalau hak mana-mana luar pada Kelantan tu main kota baru ada lalu muka ban TikTok. Komen lah apa pun kali tu. Okey tanya baju gaya. Pergi komen. Tak nak lah. Pergi mak pernah dok ama mak kena mak pernah kena dok ama Alif. Ama Alif. Dok. Hai ban TikTok hai. Nanti sana manti tok comelah thank you tak aku nak jawab mesin ni kecil sama kena ada ni nama Syahrin mana sharing or scaring scary dah ya masalah Joko mana ada orang tu belakang apa TikTok ni mana ada dia buka berapa weh aku ni tu yang kami aku tak mesti syar dia usah aku ni dia nak betul je kepala bom tu maka usah bom pencomnya sudah beli mana beli kat Kedamah. Pinjam kening boleh tak? Wai, ok kening aku je. So kena macam ni. Mana dia apa? Rumah aku dia tu. Eh, bubi. Si beli dengan sungguh tu. Oh, hidup lakai beramak ni. Cahaya aku. Apa? Ya, nak ikut return lah tu. Rambut mak style ke apa? Tahu lah nak ikut gana. Tak jumpa. Say hi, Pak. Angkat tangan di atas. Tak ada. Mari lah, aku nak cuba sayang aku ke sana. Ngepek kumpul hari ni, kumpul setengah ni gila. Mulut seperti ni. Selaka
mak ni tajam kan tak? Mak pakai biasa dah. Yes. Kuat Isha. Kuat Isha. Macam mak ni macam orang Cina lah. Ya, yeah, sebab my dad keturun adalah keturunan Eski. Keturunan Cina dengan Thailand. Jadi, sedut lagi boleh sedut. Sedut selagi boleh sedut. Macam kau ni cakap apa lagi nak ya, apa? Lipat. Sebab tak ada boleh bosan. Kata apa? Pahahi lah kira ni tahu abis. Dia kata kamu. Do you prefer Vic or Shisha? Shisha lah. Ayat baru ni Shisha. Shisha or Fee. Main nak lah sebab ayat yo dalam ni. Salam bangsa yang suka Shisha. Ya. Yeah. Ambuk awak macam joker sekali lagi tau sih. Bang, kau nak siap. Jawab 20. Percaya sungguh. Okay lah guys, bye. Oh, kita gaya KB tak mau muka kap pun sini juga ni. Bye. Bye.